Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan 8 merangkap kumpulan besar kumpulan 2 untuk subjek hubungan etnik bagi semester ini. Kami akan mempersembahkan satu tayangan video berkaitan dengan satu permainan tradisional yang berkaitan dengan Batu Seremban. Jadi sebelum itu, izinkan kami ahli-ahli kumpulan untuk memperkenalkan diri kami terlebih dahulu. Saya Muhammad Syafiq B. Yusri dan nombor matrik saya adalah 200384. Nama saya Tansha, anak perempuan Kumar. Matrik nombor saya 203435. Okay, Assalamualaikum. Nama saya Nur Rashidin binti Gambar Zaman. Nombor matrik saya adalah 184738. Nama saya Chung Lai, nombor matrik 202237. Nama saya Nur Emilia Natasha dan nombor matrik saya ialah 202206. Hai, saya Puteri Noliana Nazira binti Khairuniza, nombor matrik 202035. Hai, saya Anis Mazizah Husna binti Ahmad Rosli, nombor matrik 202208. Batu Seremban atau dikenali sebagai Batu Selambut merupakan sejenis permainan tradisional yang dimainkan oleh semua etnik di Malaysia. Permainan ini merupakan permainan rakyat dan kebiasaannya dimainkan oleh kanak-kanak perempuan sama ada secara individu atau berkumpulan. Ianya dimainkan pada waktu lapang sama ada di serambi rumah, di dalam rumah atau apa sahaja tempat yang mempunyai permukaan rata. Keunikan permainan tradisional ini terletak pada biji atau objek yang digunakan. Antara objek yang sering digunakan ialah batu, biji guli, biji getah atau kain bulat yang berisi beras. Objek tersebut dikenali sebagai buah. Permainan Batu Seremban ini mempunyai 8 peringkat. Antara keistimewaan permainan Batu Seremban ini ialah membantu pemain berfikir secara kreatif dan logik dan meningkatkan kemahiran congak dalam subjek matematik. Selain itu, permainan Batu Seremban ini juga membolehkan pemain berinteraksi secara positif dan meningkatkan keupayaan dan ketangkasan deria seperti sentuhan dan penglihatan. Untuk peringkat pertama, kesemua buah hendaklah diselarakkan di mana kedudukan semua buah tidak menyentuh antara satu sama lain. Sebiji buah akan dijadikan ibu dan ibu itu harus dilampungkan ke udara. Dalam masa yang sama, sebiji buah di atas lantai harus dikutip. Cara peringkat dua dimainkan ialah hanya dua biji buah dikutip pada masa yang sama, ibu akan dilambungkan dua kali sahaja. Untuk peringkat ketiga, pada lambungan pertama, hanya satu buah akan dikutip. Manakala, pada lambungan yang kedua, sebanyak tiga buah akan dikutip dengan serentak. Pada peringkat keempat, satu buah akan dilambung, baki akan disambut. Pada peringkat kelima, pemain perlu melambung satu buah dan meletakkan empat biji buah ke bawah. Seterusnya, mengambil balik semula empat biji buah. Bagi peringkat yang keenam, pemain akan mendapat sedikit perbezaan. Dua biji buah akan dijadikan sebagai buah ibu. Apabila sebiji daripadanya dilambung ke atas udara, sebiji lagi buah ibu harus ditukar dengan buah yang lain yang terdapat di atas lantai sehingga selesai. Seterusnya, peringkat ketujuh adalah sambungan daripada peringkat keenam. Dua biji buah yang ada di dalam tangan harus dilambungkan dengan serentak. Kemudian, hanya satu biji buah yang akan dikutip dan buah ibu hendaklah disambut dengan kedua-dua belah tangan. Pada akhirnya, buah ibu yang terakhir akan dilambungkan dan disambut dengan satu tangan sahaja. Bagi peringkat ke-8, pemain perlu campakkan kelima-lima batu di atas lantai. Ahli yang lain, pilih satu batu untuk dilambungkan. Pemain perlu ambil batu tersebut tanpa menggerakkan batu lain. Pemain perlu mengutip batu-batu yang lain sekaligus. Kesimpulannya, permainan Batu Seremban ini sangat memanfaatkan berbanding daripada permainan-permainan elektronik yang memudaratkan mata dan kesihatan. Oleh itu, rakyat Malaysia perlu memastikan permainan tradisional ini kekal dan tidak dilupakan oleh generasi yang akan datang. Antara cara untuk mengekalkan permainan ini ialah pihak sekolah boleh mengadakan pertandingan permainan Batu Seremban supaya pelajar sedar akan kewujudan permainan ini dan juga dapat memupuk minat mereka terhadap permainan tradisional. Selain itu, pihak media masa boleh membuat dokumentasi tentang asal-usul dan cara bermain Batu Seremban. Itu sahaja daripada kami, Kumpulan Kecil 8 Batu Seremban dari Kumpulan Kuliah 2 Hubungan Etnik. Terima kasih.